ya. Dasar minah rempik. Tadi kencing. Aduh. Macam mana ni? Time ni jugalah kau nak rosak. Aku dah lah tak reti. Lupalah. Kenapa ni kak? Kereta rosak kah? Rosak. Tak apalah. Mari saya tun tengok. Okey kak, cuba try start tengok. Eh, dah boleh ya. Thank you lah. Sama-sama. Lagi satu cik, saya naik motor ni bukan sebab saya minah rempik. Tapi sebab saya guna motor ni untuk cari rezeki. Hatiku, jiwaku.